Baik, untuk topik ini yang pertama nih, oke, masuk daripada week yang kedua nih, saya sebenarnya tidak mengajar secara komponen ini, tapi memandangkan saya inilah luka-luka yang tidak akan drop di subjek. Apa sah? Jangan drop di subjek maksud saya. So kalau mau drop di subjek, kita akan jumpa di lain hari subjek yang sama juga. Jadi kalau kamu sudah kena over di subjek, jangan lagi drop, ambil terus. Dan saya percaya dan yakin kamu sudah ambil pedagogi. Dan ini adalah kesinambungan daripada pedagogi yang mana sebenarnya kita akan belajar di dalam pedagogi itu dia sebut pasal active learning, dia ada sebut tentang class management, dan dia ada sebut tentang differentiated instruction. Okay. Kenapa differentiated instruction? Pada waktu itu, kalau bukan saya yang ada pada waktu seadik kamu lah, saya sesanik punya ada. Differentiated instruction ni overview dia saja, general. Dia adalah satu function ataupun fungsi yang mana dia akan menilai pelajar-pelajar dari sudut kelebihan dan kelemahan. Dua. Sebab itulah di dalam differentiated instruction ni dia akan banyak menceritakan tentang perbezaan student. Dan dimasukkan cara intervensi dia di sini adalah bila mana dalam aktiviti itu dimasukkan dimasukkan aktiviti melalui PAA 21. Dengan tujuan di sini selari dia daripada differentiated instruction. Baik, itu yang apa yang kita belajar daripada pedagogi. Baik, kita akan masuk ini hari ini dia lebih kepada definisi ya. Definisi ini overview. Baik, our task, kamu sebagai kita cikgu ni, our task is to provide an education for the kids of for the kinds of kids we have, not the kinds of kids we used to have or the kinds in our dream. Maksudnya di sini apa yang ada pada ketika ini, itulah yang kita ajar, itulah yang kita butuh. Bukannya pelajar yang kita sudah ajar dulu, dia tidak akan sama dengan pelajar yang ada sekarang. Macam saya tidak boleh expect kamu seperti senior kamu yang sebelum ni. Tapi mana yang kamu ada sekarang, saya terima dan saya akan ajar sekarang. Itu konsepnya. Dan juga bukan seperti yang kita sangkakan yang di dalam mimpi kita. Jangan bermimpi, guru-guru sekalian, be practical. Jangan sangka semua student ni baik-baik belaka. Jangan expect semua student ni bagus, dan jangan expect juga semua student ni tidak bagus. Apa yang ada di depan kamu, itulah yang kamu olah, itulah yang kamu ubah, itulah yang kamu bentuk. Itu beda dia. Ini bukan cerita drama. Siapa pernah tengok GTO? Tahu GTO kan? Saya pernah tengok cerita Korea yang tentang gangster, My Boss My Hero. Dia pernah tengok? Pernah tengok? Dia pernah tengok? Macam mana seorang gangster dia mau belajar balik, dia mau ambil balik sijil. Kalau kita panggil di sini SPM. Umur dia sudah 20 tahun lebih, tiba-tiba dia mau ambil balik SPM. Hanya karena dia mau dinaikkan pangkat menjadi ketua di dalam gangster. Dan inilah apa yang kita maksudkan di sini, bukan seperti dengan apa yang kita impikan, tidak. Semua yang ada di depan kita itulah yang sedia. Tidak lebih dari itu. Right? So many students are physically present and psychology absent. Ini yang kau lihat dari diri kamu lah. Kita masa di sekolah dulu hadirnya nih tubuh badan kita ni duduk depan sini. Yang tidak hadir ini yang tidak hadir. Kenapa? Even sekarang nih Bon, bila saya bercakap dengan kamu kan, pasti pikir cuma orang, pasti mau begini, paling begini lah, ataupun nasi Arab yang di depan, kan bukan? Kita tidak tahu. Sebetulnya ini hadirnya, secara fisikalnya badan kita, psikologi dia tidak. Malam ini pasti mau sambung balik lah maraton, sambung maraton, bukan maraton ini, maraton ini. Korea.
baik. About 40% of students go through the motion, neither trying hard nor paying attention. So many cut class and are thrown. Okay, so many admit to cheating to get through. So many lose interest because they cannot keep up, and so many are bored by the lack of appropriate challenge. Banyak masalah di sekolah. Salah satu dia yang kita nampak di sini, bila mana student do so many cut class and banyak yang contact class. Okay, baru sampai kelas. Baru sampai sekolah, yes. 7:30 belum pagar. Bukan lagi belum pagar lah. Setakat kami tidak sudah belum pagar semuanya. Yes, keluar. Dan escape. Pengalaman saya, ya pengalaman menangkap. Bukan pengalaman apa penting sekolah, tidak pernah penting sekolah. Sekali pun dalam hidup saya tidak pernah penting sekolah, walaupun saya dapat kesalahan di sekolah. Tapi bila sudah jadi cikgu, pengalaman menangkap tuh ada. Gimana? Saya juga konselor, saya juga guru disiplin. Saya pun tidak tahu. Juga Safwan, dia sudah sana. Saya pergi sini untuk menangkap macam polis. Hari kejadian, saya juga yang pakar dan sudah terbuka kan, yang ada mulut tu kan, saya juga yang pergi. Dengan bantuan kelindian sekolah. Cikgu, cikgu. Iya bang, cikgu. Teman-teman tarik balik tu pagar yang mana dawai dia sudah terbuka luas. Ikat balik. Pengetua pun tinggal begini saja. Padahal badannya yang besar. Yang kurus ni pula yang bekerja. Bang, apa lagi bang? Iya. Okay. Itu adalah konsep persekolahan kemenjadian sekolah pada hari ini. Rata-rata gitu. Okay. Sebab itulah di sini ini tidak ada satu orang pun yang boleh mengekalkan posture dia, fokus dia dalam satu jangka masa yang lama. 1 jam saja ada yang kita. Ya, 5 minit, 10 menit yang pertama masa apa jadi dengan dia? Ngomong kecil sih. 5 menit yang seterusnya. 10 menit yang seterusnya tiba-tiba ngomong dia. Bertapuk sudah. Mana lagi yang ngomong yang terlepas. Tidak sempat untuk mulut besar semua itu. Sebab apa bosan? Ini ada. Tapi di sini tidak ada satu orang yang belajar di sekolah. Even saya masih di sekolah sekalipun, kawan saya yang dapat 8 kelas sekalipun, tidak pernah kekal postur dia, tidak pernah kekal fokus dia. Tapi hebatnya, bila kamu merinding, kamu boleh bercerita, tapi tangan berjalan. Bukan tangan berjalan, bukan. Tangan dia ibu masih menulis, mulut dia begini. Kau tahu semalam? Dia mau bercerita. Yang terkendala dia ini. Yang hebatnya itu, dia tangan mulut dia berjalan, tangan dia pun berjalan juga. Bila mana arahan cikgu tu, okey 10 minit cikgu bagi kamu. Siap entah. Dia habis kalau bercerita, belum lagi habis itu 10 menit dia sudah hantar. Kami di pulang, siap, iya, kami. Kamu kok pula bilang pandai memancing. Kami di bawah bercerita, kami yang tinggal gitu. Itu konsep pada hari. Ibu hari ini pun ada student ini. Mulut dia berjalan, tangan lagi tidak berjalan. Siap berjalan. Next one. Ini adalah definisi untuk kita punya differential instruction. Teacher adalah lifeblood of our nation. Sebab itu saya cakap, kerja cikgu ini kerja yang mulia. Tapi cikgu ini bukan malaikat. Jangan sekali interpret diri kamu adalah malaikat. Kerja kamu itu mulia. Sebab kamu menjadikan satu generasi, generasi yang manusia. Bukanlah satu generasi yang tidak ada akal. Jangan jadi seperti yang kena tangkap baru-baru ini. Kamu sudah tahu itu stesen minyak. Janganlah masak di sana. Konsep. Ini ada, tapi hilang. Sini. Jangan. Sudah tahu itu stesen minyak, janganlah memasak di stesen minyak. Ini dengan bangganya, masak lagi. Sudah masak tu dia makan lagi begitu. Buat saja. Tapi yang kena tangkap tu perempuan. Sebab dia punya social media 3 orang kena tangkap. Silakan masuk hotel besi. Sebab itulah hari ini kamu
jadikan student kamu ni adalah generasi yang memang bijak pandai, waras, manusia dan sebagainya. Okay? Bukan yang tidak ada akal. Biarlah orang berakal tapi berpendam. Tapi jangan yang dorangkan berakal tapi tidak ada. Itu kuncinya. Right? They educate our children, they prepare our workforce and shape tomorrow's citizen. Itu kerja kita. Kerja kamu. Silap-silap apa yang saya ajarkan kepada kamu sekarang ni, yang baiknya, tiba-tiba satu hari kamu ajar anak saya. Tidak tahu. Kamu ingin kamu pergi jadi cikgu nanti, kamu akan balik pergi tempat kamu kan? Tidak. Okay? Kamu akan bersepak satu-satu. Yang sanakan tiba-tiba mengajar di mana? Di Papua. Asal mana cikgu? Saya sanakan. Oh, apa dapat di sini? Arahan JPN. Kamu mengajar kamu sampai 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun. Ada. Tiba-tiba waktu itu juga kamu mengajar anak saya. Sini tiba-tiba mengajar anak saya. Siapa? Bapak. Safwan. Wih, saya kenal bapak kau dulu. Kenal balik saya. Anak saya pula. Oh, kayaknya saya balik. Abi, ada orang beritahu dia ini mengajar di sekolah saya. Siapa? Tiba-tiba saya kenal saya. Begitu. Saya tidak mau satu hari nanti saya ajar kamu tidak bagus. Tiba-tiba kamu mengajar anak saya pun tidak bagus juga. Senang. Saya mau ajarkan kamu sesuatu yang baik, menjadikan kamu sebagai seorang guru yang memang full package dia. Okay? Dari segi etika, pengetahuan, pengalaman. Okay? Natijahnya memang seorang guru, bukan seorang engineer. Saya tidak pernah ajar kamu jadi seorang engineer. Jangan pandai-pandai. Kecuali kalau rezeki kamu jadi engineer, anak, tiba-tiba kamu jadi engineer, pula. Wow. Tahu kan tiba-tiba? Okay? Our nation's school today are educating the largest, most diverse student. Hari ini, okay? Malaysia ni, sudah pelajaran Malaysia, Sabah, ada berapa jenis etnik, ada berapa jenis bangsa. Kalau saya susun 10 jari, cukup kan? Kalau saya susun lagi jari kaki saya, cukup kan? Banyak. Sedangkan Kadazan pun paling atas. Di bawah Kadazan pun usul, rumus, sungai, lutut. Di bawah lagi usul tu apa lagi? Banyak lagi. Kalau macam pasal Brunei, luas. Kadayan, Brunei, habis. Itu sih. Kadazan ni dia punya rangkaian panjang, besar, panjang. Hampir 30 lebih. So that's why di sini ni kita ada pelbagai jenis pelajaran. Dan expect lah itu. Right, population ever to higher standard than ever before. This is the reason why the need for differentiated instruction is so necessary. Kenapa diperlukan? Sebab ada certain sekolah bila mana walaupun kita bila pakai bahasa serius sekalipun, kita tidak dapat bekerja bahasa lain. Misalkan perbezaan bahasa terlalu ketara. Tapi hari ini saya percaya ini, even kita di Sabah semuanya paham bahasa lain. Walaupun bahasa Inggris itu, secondary language itu adalah bahasa pertama itu, kamu still boleh master bahasa lain. Ini saya boleh yakinkan. Okay, so that's why ini yang membantu kita banyak dalam proses pengajaran dan pembelajaran nanti adalah differentiated instruction. Okay. Right. Differentiated is responsive teaching rather than one size fits all teaching. So that's why di sini differentiated instruction ni dia bukan lagi menggunakan teacher centered learning. Teacher centered learning ini teacher centered learning. Bila mana saya juga lecturing, saya juga tutoring dan saya juga student saya di sini. Dan ada feedback kan? Tidak ada, kurang ataupun tidak ada sama sekali. So that's why di sini ni pengajaran itu berlaku satu kali saja. Kamu dapat tangkap apa yang saya ajar, tapi kalau kamu tidak dapat tangkap apa yang saya ajar, terpulang. Itu konsepnya. So that's why di sini kenapa differentiated instruction ini sangat kritikal dalam pengajaran dan pengajaran itu. PDP kamu sangat cantik bila mana kamu masukkan differentiated instruction dan juga activity EAK. Okay? Sebab pertama sekali apa yang kamu perlu buat adalah kenal pasti student kamu. Right? Differentiation is making sure that the right student get the right learning task at the right time. Once you have a sense of what each student know and what he or she needs in
modern learn, differentiation is no longer an option. It is an obvious response. Kalau sebelum ni dia adalah pilihan, cikgu-cikgu boleh pilih mau nak pakai AI ataupun tidak. Okay? Tapi hari ini dia bukan lagi pilihan. Okay? Dia adalah tindakan yang perlu kita lakukan di sekolah. Sebab kenapa? Di sekolah, kenapa dilakukan AI? Sebab walaupun dia ada kelas yang paling depan, konsep kelas yang paling depan ni dalam pikiran kita kelas yang pandai kan? Tapi tidak semestinya kelas yang paling depan dan kelas yang pandai ini kelas yang berhak mendapatkan pencapaian yang baik daripada kelas-kelas yang lain. Tidak. Equality dia ada pada differentiated instruction. Kenapa? Setiap pelajar tu, okay, dia ada keadilan dia, adil dalam mendapatkan ilmu daripada cikgu. Dia bukan lagi one way instruction lagi. Dia sudah menjadi pelbagai. Kalau sudah kamu kenal pasti pelajar-pelajar kamu ni melalui kelebihan dan kelemahan mereka, dan kamu kelompokkan pelajar ini mengikut kelebihan dan kelemahan mereka ini, semua kumpulan ataupun ahli yang ada dalam kumpulan itu boleh menutup kelemahan masing-masing. Okay? Dan kelebihan mereka pula akan lebih menyeluruh. Macam contoh, saya ada ceritakan ke sebelum ini. Apakah ciri-ciri differentiation yang bagus? Pelajar-pelajar yang bagus itu bila kamu sudah pasti dia ada 3. Pelajar yang berwarna hijau, pelajar yang berwarna jingga, dan pelajar yang berwarna merah. Pelajar yang hijau ini, expectlah pelajar hijau ini adalah pelajar yang memang pandai, boleh belajar sendiri. Tanpa arahan pun mereka ini akan belajar. Dengan arahan pun mereka still boleh accept dan belajar. Itu pertama. Yang kedua, pelajar yang warna jingga. Pelajar jingga ini bukan tidak boleh belajar. Mereka boleh belajar, tapi mereka memerlukan arahan. Mereka memerlukan motivasi. Mereka memerlukan penekanan. Okay? Barulah mereka boleh bekerja, boleh belajar. Itu konsep yang jingga. Okay? Kelemahan dia kelemahan di sini memerlukan motivasi lah. Okay? Mereka tidak boleh bergerak sendiri. Pelajar yang warna merah ini pula bukan tidak pandai, bukan bodoh, tidak. Pelajar yang merah ini sangat memerlukan penekanan, sangat memerlukan motivasi. Okay? Jadi so that's why di sini bila mana kamu mau grouping dalam satu kumpulan, perlunya ada pelbagai daripada 3 jenis warna. Dalam satu kumpulan ini jangan banyak, tinggal 5 orang. Kamu letaklah 1 ataupun 2 orang warna hijau, 1 warna jingga, 2 lagi warna merah. Berbanding dengan teacher centered learning ni, ada berapa kali pembelajaran yang berlaku? 1 kali. Habis daripada satu ni, habis terus. Tapi bila mana kamu grouping, okay, kamu buat grouping dalam 5 orang satu kumpulan, ada berapa kali pembelajaran berlaku? 5 kali. Okay, 5 kali pembelajaran. Yang hijau akan mengajarkan kawan dia. Di samping dia boleh ingat daripada dia sharing tu, 5 kali pembelajaran berlaku. Selepas daripada yang hijau ni, yang warna jingga ni boleh ada yang mau mengajar. Dia mau share apa dapatannya. Ada berapa kali sudah berlaku? 5 kali 5, 25 kali pembelajaran berlaku. Senang atau tidak? Senang. Kerja kamu yang sepatutnya kamu akan instruction secara individu tadi itu, yang memakan masa selama sejam 2 jam, dia pendek menjadi 30 minit saja dengan hanya menggunakan grouping. Okay? Itulah kenapa differentiated instruction ini perlu ada dalam dalamnya activity. Right. Differentiated instruction, okay, DI, effective instruction that is responsive to student. Okay, A is what? Readiness, interest, preference. Okay, dia mesti ada 3. Di dalam DI ini mesti ada 3. Dan dalam individu kita pun mesti ada 3. Okay. Kenapa? Sebab di dalam set induction kamu 5 minit yang pertama, kamu akan menyentuh kepada ini 3. Yang pertama sekali adalah readiness. Kamu akan tahu sama ada student itu ready ataupun tidak untuk belajar. Dengan hanya soalan kamu simple saja. Apakah yang kita belajar di bulan? Soalan pertama. Soalan yang kedua, apa yang kamu paham tentang tanggung jawab apa yang kita belajar pada hari ini? 2 soalan saja pun cukup set induksi kamu 5 minit yang pertama. Okay? Dan 5 minit ini sudah menyentuh 3 ni. Kamu akan kenal pasti student kamu dari segi persediaan mereka. Kalau student itu memang sudah bersedia untuk mau belajar, kamu meeting dari segi readiness. Okay? Raut muka pun mau meeting. Okay? And then interest.
Adakah pembelajaran kamu yang kamu buat pada hari itu, dapat menarik perhatian pelajar kamu? Kalau dari segi preference, dari segi preference pula, di sini macam kita belajar di sekolah lah. Apakah yang kita prefer dalam pembelajaran kita? Kita memerlukan tempat yang kondusif. Kita memerlukan kawan yang ada feedback, yang boleh tolong kita dalam pembelajaran. Kita memerlukan subjek yang memang kita minat. Kita memerlukan cikgu yang memang kita minat. Kita boleh kita boleh belajar daripada contoh. Sebetulnya ketiga-tiga ini merupakan penting adalah di ayat. Peranan dia sangat-sangat besar. And then the next one is masih di dalam definition. It means teacher proactively plan varied approaches, to what student need to learn, how they will learn it, and or how they will show what they have learned in order to increase the likelihood that each student will learn as much as he or she can, as efficiently as possible. Sebagai seorang guru, apa yang saya beritahu di sini, lesson plan itu adalah plan yang sempurna. Rancangan mengajar hanya rancangan saja. Adakah itu sudah pasti kamu akan buat pada hari kejadian? Tidak. Kalau memang boleh kamu laksanakan pada hari itu, pada waktu itu, teruskan. Kalau tidak boleh, apa yang kamu perlu buat remark. Remark kamu letak apa di sana? Rancangan mengajar ini akan ditunda pada sekian-sekian hari bulan ataupun di kelas yang seterusnya. Simple. Perlu buatkan lagi lesson plan yang baru? Tidak perlu. Kekalkan lesson plan yang lama, kamu yang perlu teruskan pada kelas yang seterusnya. Tidak menyusahkan kamu. Kamu ini bakal praktikal nanti. Pegang kata saya cakap, tidak perlu buat. Lesson plan kamu kena standby sepanjang 1 minggu. Tapi rancangan hanya rancangan itu. Tapi kalau sudah jatuh pada harinya, laksanakan. Lanjut. Bahasa Indonesia. Sebetulnya di sini lesson plan hanya plan sebenarnya. Sebab apa-apa boleh terjadi pada hari kejadian. Contoh, hari ini sepatutnya saya ajar kamu subjek differentiator, tetapi tiba-tiba saya dipanggil untuk meeting dengan MC campus. Bolehkah saya teruskan dalam kelas? Tidak boleh. Apa perlu saya beritahu? Kelas cancel, dan saya akan tunda saya punya lesson plan ini untuk kelas yang seterusnya. Bila minggu depan? Itu konsepnya. Sebetulnya saya beritahu dengan sini perkara yang sama, supaya kamu nanti masalah yang kamu hadapi sekarang ini kamu tidak perlu tanya lagi masalah dengan saya. So kalau lesson plan bisa, bukakan, buat dulu masalah. Sebetulnya apa-apa yang saya ajarkan kamu pada waktu sekarang ini adalah persediaan. Keep in. Seterusnya, differentiated instruction is teaching philosophy based on the premise that teachers should adapt instruction to student difference. Dia bukan lagi teacher centered, dia adalah student centered. Kenapa? So teacher should adapt the instruction to student differences. Dia mesti adapt kepada kelebihan ataupun kelainan pelajar-pelajar. Ada dari sudut bahasa dari sini. Pelajar-pelajar yang kamu sendiri kan. Ada di antara kamu ni boleh belajar sendiri. Ada di antara kamu ni boleh belajar secara pasangan. Ada di antara kamu ni boleh belajar secara grouping. Ya, percaya. Tapi semuanya tidak akan kekal lama. Sebab apa? Sebab apa? Tidak boleh fokus. Belajar sendiri. Contoh, Jason belajar sendiri. Dia ni sunyi, cahaya okey, suhu okey, semua belajar. Tiba-tiba kering. Pergi dapur buat air. Jason apa suruh minum Jason? Bilo. Kau minum manis kan? Tidak. Minum air mati lah contoh. Air putih, sky juice. Dia ambil air. Duduklah pula ambil di sini. Okay, sambil belajar sambil minum air sejuk. Tiba-tiba macam lain, kurang. Apa kurangnya? Keropok. Pergi balik lagi. Ini entry ataupun pergi dapur. Ambil keropok semua balik. Setibanya di meja dia, masa dia belajar. Belajar kan? Makan. Dia sudah belajar sudah. Bukan Netflix. Bukan Jason sini lah, Jason di Uganda. Bukan Netflix sambil makan keropok. Kamu rasa belajar dari tidak. Itu kalau dia sudah sekolah. Kalau berpasang-pasangan, kamu rasa? Apalagi kalau sudah grouping, kamu rasa? Belajar dalam bola untuk 15-20 minit kan? Saya tak faham pasal ini. Kau tahu pasal
Kau tahu benda yang bikin spark selalu. Kau tahukah semalam? Itu salah satu ayat. Mulalah cerita itu begini. Yang pen itu terlepas, buku pun tertutup, semua masuk dalam bag. Yang tinggal minuman kan? Itu boleh. So that's why di sini apa-apa pembelajaran itu kamu kena adapt. Cikgu-cikgu sekalian kena adapt dengan kelebihan ataupun perbezaan student-student kamu. So that's why di sini apa yang perlu kamu buat adalah kenal pasti kelebihan dan kelemahan pelajar kamu. Okay? Kunci dia adalah untuk kamu membina rapor. Okay? Membina rapor di sini mencipta hubungan antara kamu dengan student kamu. Teacher and student relationship. Itu yang kena ada. Hari ini rata-rata tidak ada. Okay? Kau aku. Saya cikgu, kau student. Kau kena tahu apa yang Pak boleh. Ini konsep dia, kunci dia adalah kamu sebagai guru dan dia sebagai student kena ada hubungan tu. Saya tahu tidak boleh terlalu rapat. Ya, jangan terlalu rapat. Kena ada bonding masih. Tapi jangan juga sampai cikgu pinjam handphone. Wah, handphone itu apa? Jangan. Kamu mesti ada bonding. So that's why in terms of pembelajaran, kamu kena ada satu posisi yang mana kamu boleh digelar sebagai VC. Tapi masih lagi dihormati ataupun masih dihormati sebagai seorang guru. Tapi kamu VC di dalam sistem pembelajaran itu kunci. Okay. Dan seterusnya adalah rather than marching student through the curriculum block step. Okay, teacher should modify the instruction to meet student varying readiness level, learning preference and interest. Okay. Daripada kamu ni yang hanya mementingkan silibus saja, okay, kamu juga perlu untuk adapt. Okay, maksudnya modify. So itu saya cakap di sini, lesson plan hanya plan saja. Kamu boleh ubah lesson plan ini pada bila-bila masa, on the spot. Okay, sebab itu di sini hari ini guru-guru mesti ada flexibility. Guru-guru fleksibel in terms of masukkan aktiviti baru ataupun interchange. Okay, dia ubah aktiviti baru ataupun dia masukkan lagi PAK 21. Okay, melalui itu silibus akan berjalan sehala dengan aktiviti sehala dengan PAK 21. Itu kunci. Okay, yang ketiga, therefore the teacher proactive plans a variety of ways to get at and express learning. Okay. Apa-apa saja sekalipun, lesson plan kita akan tahu. Kamu boleh buat. Okay, nama pun plan saja. Tidak semestinya benda itu akan jadi pada hari kejadian. Okay. Ada masa saja bila mana kamu kena improvise. Macam contoh, kamu sudah expect dalam kelas kamu ni sudah 30 orang. Dan kamu boleh buat aktiviti melalui itu. Tapi pada hari kejadian tiba-tiba yang 30 orang itu datangnya begini saja. Boleh tak kamu buat aktiviti yang ada yang sepatutnya kamu kata lesson plan? Tidak boleh. Kamu kena improvise dari sana. Buatlah aktiviti yang wajarnya kamu laksanakan bersama dengan yang ada di sana. Okay? So that's why di sini ni jangan kamu master 1-2 aktiviti saja daripada PAK 21. Kamu kena mahir juga dalam aktiviti yang telah disediakan. Contoh, gallery walk. Okay? Ada certain aktiviti sesuai dengan aktiviti yang ada dalam silibus pembelajaran. Ada certain tidak sesuai. Yang masalah, kamu cari aktiviti yang bersesuaian. Okay? Blended learning. Boleh kita guna blended learning. Semalam kamu sudah rakam muka kamu, video kamu. Pagi itu kamu tayangkan video tadi dan kamu cuma tinggal laksanakan aktiviti saja. Jangan masalah itu. Dan ada certain masa bila mana hari ini rata-rata guru-guru di Malaysia ini guna pakai think, pair and share, sangat-sangat popular. Okay. Aktiviti ini sangat popular. Kenapa? Sebab setiap aktiviti kamu boleh guna pakai think, pair and share. Hampir ke semuanya, tapi bukan semua sama sekali, hampir ke semuanya. Sebab think, fikir, pair, cari pasangan, share, kongsi apa yang kamu dapat. Semua boleh dapat benda yang sama. Okay? Sangat popular. Jadi sebab itulah di sini kamu kena mahir. Jangan juga, bukan juga saya harapkan kamu semua PAK 21 kamu boleh mahir. Kalau boleh mahir pula, tapi kalau saya tidak expect
Ulang-ulang di sini ni yang penting apa-apa aktiviti yang ada di dalam tu mesti sekali dalam syllabus, dan saya expect kamu mahir dengan setiap aktiviti yang ada yang anda pakai. Simple lah. Dan juga saya beritahu dalam exam banyak yang menyentuh tentang filosofer. Tolong hafal. Apakah yang dimaksudkan dengan Carol and Tomlinson? Okay. Dan setiap apa yang dihujahkan di sini ni, dia akan tanya, okay, apakah hujahan itu menyentuh kepada soalan general yang diberi oleh course leader. Sebab itulah kalau ingat kunci dia ada pada filosofer. Mana-mana subjek yang kamu ambil, kamu kena ingat filosofer dia. Okay, itu kunci lah. Dan soalan-soalan dia kebanyakan dia bertanyakan tentang general, tentang kepahaman kamu. Okay, dan kamu akan jawab melalui itu. Okay, seterusnya, goals for teacher in a classroom. To create connection between teacher and student, to establish safe learning environment. Okay, ini kamu sudah belajar sewaktu learning design. Sudah learning design kan? Okay, apakah yang menjadikan learning environment itu safe? Di tempat kamu belajar sekarang ni, selamat atau tidak? Selamat. Tadi suruh tebak. Apa ya? Infrastruktur, okey. Okey. Aircon, belajar mesti ada aircon lah. Apa? Tidak gelap. Tidak gelap. Apa dia? Tidak gelap. Oh, tidak gelap, yes. Pencahayaan, Ya. suhu, penting. Kalau kita masih jauh belajar kan, kalau panas, dah gila. Apalagi kalau sudah cahaya, kalau terlampau terang. Kalau terlampau malam pula, mau sampai belajar, tidur. Okay. Begitu juga dengan sekeliling, okay, persekitaran. Kalau terlampau bunyi bising, mau sampai belajar kan? Bayangkan sejak itu kita belajar, okay, ada tu apa ni, kontraktor tu dia bor. Saya cakap sejak tiba-tiba ni. Okey, diam saja. Saya cakap tiba-tiba pusing ni. Okey, gangguan. Sama juga gangguan. Bayangkan saya masa belajar dahulu. Setiap kali jam 2 saja. Bawa kopi. Macam mana tu? Jam 2 petang saja bawa kopi. Dia bukan bawa apa, dia bawa kopi. Sedap ni cikgu. Kalau kita bawa kopi, iya, tapi gangguan. Wah, betul bawa kopi. Bukan kopi bau lagi. Bawa kopi yang daripada kilang. Bukan sarkastik tu, secara betul. Kalau sarkastik, ada pakai deodorant. Ini yang saya cakap, bawa kopi. Yang kopi yang kopi bakar, tahu tak? Kopi bakar tu. Yang kena kisar, yang kasi masuk serbuk di dalam plastik tu. Ini sebenarnya kopi orang Cina selalu buat di dalam kilang dia jual di minimarket lah, ada jual. Dan saya salah seorang pembelinya. Okay, sebab orang kampung ni kalau dia sudah beli kopi, dia mau kopi yang betul-betul hitam. Lalu saya beli. Okay, dan bau tu mengganggu pembelajaran. Okay, apalagi bunyi, apalagi ini, apalagi itu. Kalau lah tiba-tiba, contoh saya tidak mau doa. Kalau tiba-tiba kita belajar ni, ada kamu nampak rekahan-rekahannya. Selamat. Tiba-tiba saya sedang bercakap, tiba-tiba jatuh tu si itu. Wow. Oh, dah boleh teruskan saja. Padahal ya. Kasih back tu ke kepala. Baru tu relax lagi. Teruskan. Sampai dulu. Begitu. Okay. Sebab itulah perlu ada pembelajaran yang selamat. Then to get information about student, to foster the relationship between student and the teacher. Okay. Perlunya kamu ada hubungan yang baik dengan student kamu. Kamu kena tahu apakah kelebihan dia, apakah kekurangannya. Balik-balik ke cakap. Okay. Itu yang key point dia. Supaya kamu boleh kenal pasti di dalam certain activity kamu akan fokus kepada certain pelajar yang lemah dalam keadaan itu, dan kamu boleh bantu, kamu kelompokkan dengan kumpulan yang kecil, dan kamu boleh improvise, kamu boleh menambah baik dengan kelemahan-kelemahan yang ada. Itu menjadi kepada kelebihan mereka. And then to learn about student interest, hobbies, and multiple intelligence, strength and weaknesses. Okay.
General dia kelebihan dan kekurangan lah. Tapi lebih kepada apakah yang mereka minat. Okay? Macam contoh, kalau kamu belajar, bila waktu kamu minat untuk belajar? Jam 8 pagi. Jangan bikin saya ketawa. Jam berapa kamu belajar nih? Suka belajar, yang kamu boleh belajar malam. Jam berapa? 11. Jam 11. Lagi? 11 juga. Subuh. Betul lagi. Bila? Bila? 6 pagi. Petang. 6 petang waktu kita makan. Makan terus belajar lah. Oke, saya break dulu. Lama malam. Waktu tu waktu ular sawah senang. Tahu ular sawah senang. Kamu makan jam berapa? 7. Senang lah sudah tu. Jam 8 baru mau belajar, jam 7 sudah senang. Kenyang. Apa dia? Terima kasih kerana berterus terang. Ale, terima kasih kerana saya paham. Bila waktu kamu boleh untuk belajar? Terus terang saya cakap semuanya mengikut mood. Kalau bukan mengikut mood, memang tidak akan belajar lah. Kecuali kalau datang di kelas. Itu kunci dia. Jadi yang bilang mewarta saya dia bilang. Mesti ada. Maksudnya di sini ada pembahasan yang kamu boleh buat inisiatif kamu sendiri. Inisiatif daripada. And then they encourage students to become more independent learner by teaching them to assess their work habits and to make them more self-sufficient. Jadi pada pengenalan kamu dengan student kamu, kamu tahu apa kelebihan kekurangan dia. Di sana baru kamu masukkan jarum kamu. Jarum macam sebelah kita gosip kan? Cara dia adalah dengan kamu memujuk student kamu tu, Jason, saya tahu kamu bangun sekian-sekian masa dan kamu makan sekian-sekian masa. Apa kata kalau kamu belajar sekian-sekian masa? Cuba try, boleh masuk ataupun tidak. Masuk di sana, try and error dengan student kamu sebelum kamu mulakan praktis ataupun kamu mulakan aktiviti dengan student kamu. Mulakan daripada sana. So, kamu adalah sebagai PC, cuba selang menyelam. Kamu berinteraksi dengan student kamu. Itu adalah kunci dia. Jangan pula kamu ni introvert, pendiam pula. Sudah cikgu introvert pula. Boleh tak cikgu introvert? Tidak. Mana boleh? Hari ini kita akan belajar differentiated instruction. Tanya soal. Itu sih. Jadi pengajarannya bila? Jangan expect begitu Kamu bakal cikgu sekalian, saya tahu kamu ada introvert, pada side kamu introvert, tapi please, once kamu sudah menginjak kaki pergi sekolah, kamu kena stay active, kamu kena sentiasa aktif. Jangan berat mulut, tapi jangan mudah kamu banyak tanya. Cikgu, expect soalan yang common lah, yang biasa ada yang perlu kamu buat. Kalau berkenaan dengan tugas kamu sebagai guru praktikal, as long as dia tidak soalan bodoh, boleh deh. Tapi jangan tanya pula, cikgu, kalau balik jam berapa? Sekali dia jawab, kita balik sekolah ni 1:30, 1:29, depan cakap. Sudah tiba-tiba 1:30, yang paling kamu. Saya expect kamu begini. Kamu yang paling awal masuk sekolah dan kamu yang paling akhir keluar dari sekolah. Jangan pula tiba-tiba cikgu-cikgu semua sudah kumpul di pejabat kamu punya. Saya dulu cikgu. Panas sekali. Saya expect kamu yang paling kelas sekali. Ini adalah untuk menjaga kamu punya credibility, menjaga etika, menjaga air muka kamu. Taulah kau punya rumah tu sebelah saya pun. Sudah rumah dia di sebelah saya, sebelah sekolah. Tiba-tiba dia yang paling pertama pancikan. Right? Baik. Gambar aja tu mau ini lah. For fair selection, everybody has to take the same exam. Please come back to it. Merasa sebelum ini. Ngomong punya tak? Boleh tak kalau penguin naik?
dengan dia punya flappy tu, leper tu, pak pak pak. Bila boleh naik ni? Kena lagi kerja, kau rasa kan dia boleh naik? Memang mudah lah. Patah je dah tu pokok tu dia. Apalagi yang lain-lain. Sebab itulah di sini ni differentiated instruction ni dia lebih kepada equal. Dia lebih kepada keadilan, kesamarataan dalam mendapatkan pendidikan. So everyone equally boleh tanya, apakah yang mereka mahu dalam pendidikan. Sebab itulah di sini kamu kena rujuk student kamu kena tanya student kamu, bincang dengan student kamu. Tiada lagi saya expect di sini kamu yang mengepalai kelas tu semuanya mengikut arahan kamu sahaja. Sebab pendidikan ni dia general. Cumanya untuk mendapatkan pendidikan ni semua orang sama rata. Memang seperti yang diwartakan di dalam undang-undang, setiap warga negara layak untuk mendapatkan pendidikan. Luar di air. Setiap daripada kita ni boleh mendapatkan pendidikan yang sama. Seterusnya, key principle. Apakah kunci di dalam principle di air? The teacher is clear about what matters in subject. Hanya kamu saja yang tahu apa yang kamu kena ajarkan kepada student kamu. Dan kamu saja tahu apakah permasalahan yang akan berlaku di dalam konteks pembelajaran dan pengajaran kamu. Kamu yang mahir di dalam ni. So expect begitu. Right? And then the teacher understand, appreciate and build upon student difference. Kamu kena terima, apa saja kelebihan dan kekurangan student kamu. Seperti mana kamu menerima boyfriend kamu seadanya. Saja. Kamu terima seadanya student kamu. Kurang dia ataupun apakah kelebihan dia, terima seadanya. Sebab itu yang kamu akan bentuk. Then assessment and instruction are inseparable. Penilaian dan juga arahan dia tidak dapat dipisahkan. Sebab dia sehatuan. Penilaian ni kamu akan buat during, sebelum, during sama selepas kamu buat lesson plan yang kamu sudah laksanakan lesson plan dalam kelas. Sebelum kelas saya sudah assess kamu. Semasa kelas saya assess kamu lagi, saya nilai kamu lagi soal-soal, dan selepas daripada kelas saya nilai kamu lagi sekali. Dengan cara macam mana? Active learning, soalan, verbals, faham? Itu adalah active learning, assessment. And then next one, the teacher adjust content, process and product in response to student readiness, interest and learning preference. Tiga tadi. Semuanya berkenaan tiga tadi. Then all students participate in respectful work. Setiap kelompok-kelompok yang telah kamu dirikan, yang kamu cipta based on kelainan, kelebihan dan kelemahan student kamu ni, di dalam itu student akan membuat kerja secara respect. Sebab itulah di sini kita di sini bila kita buat kerja dalam kumpulan, adakah kita sama kumpulan dengan kawan sebelah kita? Tidak. Kalau lagi sebab yang menentukan kelompok tadi ataupun grup tadi siapa? Ini yang akan menentukan kelompok tadi. Sebab itulah kamu tidak akan kumpulan satu kumpulan. Sebab saya tahu kamu satu kepala. Macam mana kalau kamu ada 3 orang, geng si Zakia, tiba-tiba yang 5 orang tahu ni, saya si Samila, si Mila, tiba-tiba kamu rasa akan jadi ke kumpulan tadi itu? Tidak. Kamu tahu bercerita pula dia cerita pasal semalam dia cerita. So that's why di sini ni hanya kamu saja yang boleh menentukan kumpulan-kumpulan, kelompok-kelompok yang kecil tadi. Memang dia akan timbul kejanggalan, kekok di dalam satu kumpulan itu. Tidak pernah satu kumpulan sama si A. Tidak pernah satu kumpulan dengan si Jason. Baru dua pendiam lagi. Masa boleh jalan tidak kumpulan ini? Jalan. Sebab kenapa? Kamu sudah berfungsi secara profesional di dalam kumpulan. Itu yang dimaksudkan dengan respectful work. Dengan tujuan semuanya akan selesai. Tapi kalau tidak ada tujuan, baru jumpa lagi dengan si kepala dia, merasa memang tidak tergendala. Kejap saya 5 minit. Boleh nampak sudah.
Tapi bila mana kamu sudah berkumpulan dengan orang yang baru, kerja akan jadi cepat, efisien. And then seterusnya, student and teacher are collaboration in learning. Facilitator saja cikgu ni. Lecturer ni cikgu ni. Kamu sebagai cikgu, kamu akan jadi fasil saja. Sebab kamu berkolaborasi dengan student. Kamu hanya memantau. Kumpulan ni faham. Fikir dia kumpulan student. Boleh faham, tidak faham cikgu dia. Kamu terangkan begitu. Dia adalah monitoring, facilitating. Dia bukan lagi sebagai seorang cikgu yang semata-mata cikgu. Tidak, cikgu tetap cikgu, tapi di dalam itu kamu akan berfungsi sebagai fasil saja. Goal of differentiated classroom are maximum growth and individual success. And then flexibility is the hallmark of differentiated classroom. Kamu guru, kamu mesti sentiasa fleksibel. Apa-apa juga yang terjadi pada kelas kamu, pada student kamu, pada diri kamu, pada waktu kamu mesti sentiasa fleksibel. Dan apa-apa saja aktiviti yang kamu masukkan di dalam pengajaran dan pembelajaran kamu, be fleksibel. Sebab kamu saja yang wajar boleh mengubah lesson kamu. Kalau kamu rasa tidak wajar untuk melaksanakan kamu punya lesson plan pada hari tersebut melalui silibus yang kamu ajar, jangan risau. Sebab itulah di sini ni kamu boleh sediakan lesson plan 2 dalam satu kelas. Kalau kamu mampu. Kalau mampu boleh sediakan. Sebab kita tidak tahu rancangan mengajar ni, kita tidak dapat tentukan masa dia betulkah tidak kita boleh laksanakan. Sebab itulah di sini ni boleh sediakan lesson plan 2. Yang dua-dua kamu standby dulu semua diajarkan. Tidak, satu mesti kamu ajar, yang satu sebagai standby. Itu uji. Terus sebagai result. Baik, seterusnya seperti yang kita tengok tadi, readiness, interest and preference di sini. Percayalah, di kelas di sekolah kita dahulu, kita tidak boleh kekalkan satu-satu posture tu dalam satu-satu masa yang lama. Contoh, di sini readiness dia mengikut kepada fokus. Sebelum kelas kita boleh fokus kah? Boleh. Tapi bila sudah kelas itu sudah berlangsung selama 10 minit, 20 minit, kamu rasa boleh fokus kah? Tidak. Macam saya cakap tadi lah, menguap itu sejak pun sudah takut sudah. Menguap. Saya betul di sini. Untuk DI ni dia mungkin salah satu, dia mungkin 2 daripada 3, dan dia mungkin 3 daripada 3. Semuanya bersangkut paut dengan pembelajaran tadi. So that's why di sini ni readiness ni, student starting point of learning related to the concept being studied. Kamu sudah tahu apa yang kamu akan belajar ataupun yang kamu akan belajar pada waktu tersebut. Tapi boleh fokuskah? Tidak. Sebab itu dalam perlu yang ada grouping. Dengan grouping ini akan membantu kamu, akan membantu kamu fokus apakah tujuan utama yang pembelajaran kamu pada hari tersebut, pada waktu tersebut. Itu kunci dia ada pada group tadi. Then interest. Saya percaya dan yakin masa kita di sekolah dahulu pun ada guru yang kita suka, ada guru yang kita tidak suka. Sama juga macam subjek yang kita suka, dengan subjek yang kita tidak suka. Kalau pada waktu kamu belajar, kita belajar dulu. Kalau dengan cikgu yang bagus, sama subjek yang kita suka, bagus belajar. Tapi kalau kita dapat guru yang tidak bagus, tapi subjek yang kita suka, jadi apa? Macam mana pula kalau cikgu yang kita suka, tapi subjek kita tidak suka, jadi apa? Apalagi kalau sudah cikgu sama subjek kita tidak suka, lagi lah. Jumpa guru kelas. Boleh jumpa dengan guru kelas, jumpa betul cikgu kami tidak suka cikgu ni. Siapa kamu? Mau cakap tidak suka cikgu ni, cikgu itu, sakit ini, sakit itu, tidak boleh. Mau tidak mau, kamu kena belajar juga, kamu kena kreatif juga dengan keadaan. So that's why di sini interest itu memberikan peranan yang penting. Apakah yang menjadi tarikan dalam satu-satu pembelajaran? Kalau bukanlah diri kamu, tapi jadikanlah kawan-kawan yang lain untuk aktiviti yang kamu pernah pakai pada waktu tersebut sebagai satu tarikan pada pembelajaran itu. Dan preference. Kalau kita dari sudut preference ni, kita memang mau semua benda yang baik-baik, betul tidak? Tapi apa gunanya bila benda-benda yang tidak baik itu kita tidak boleh lalu?
yang saya suka. Tapi kena cikgu yang mengajar saya subjek matematik itu, cikgu yang begini, dia tidak pernah berhenti untuk tolong saya. Yang lain dapat SPM, dapat A, menangis. Saya dapat C, asal lulus. Syukur sudah, kenapa? Sebab saya sudah pas, saya sudah lulus subjek yang saya tidak berapa suka. Tapi in terms of differentiated instruction, preference ni adalah yang tiga tadi. Beza. Preference. Apa yang saya refer kamu kepada tiga. Sebetulnya kamu tidak akan dapat seperti apa yang kamu minta, tapi kamu akan dapat apa yang saya mungkin mahukan kamu dapat. Apa yang keperluan yang kamu guna. Itu kuncinya. Dan di dalam kelas, why differentiated instruction? Classroom are filled with students who have different needs, mempunyai kemauan atau keperluan yang berlainan. Sebab itulah di sini kenapa differentiated instruction itu perlu dilaksanakan di kelas kamu. Tidak semestinya hari-hari student ini mau apa yang kamu ajarkan itu buta-buta daripada slide untuk macam yang saya buat selalu. Tapi yang membuat saya terpaksa buat begini, jadi teacher centered learning, sebab saya ada banyak kelas. Tidak ada masalah untuk membuat kumpulan-kumpulan. Tapi apa yang saya ajarkan kamu di sini, next time mungkin saya boleh buat apa? Kita akan kasih kumpulan-kumpulan yang kecil. Kita akan buat based on apa soalan yang mau perlu. Macam contoh aktiviti kelas. Nanti kita akan buat. Coba. And then yang kedua dia came from different educational background. Sudah ambil sosiologi kan? Dah. Ini kunci dia. Di dalam stratifikasi golongan masyarakat kita tu, kita ada mempunyai different types of income per kapita per tahun yang kita panggil sebagai P40, M20, dan sebagainya. Jadi yang ini nih, different education background ni, dia affected by socio-economy. Jadi sebab itulah di sini ni mungkin pemikiran itu berlainan. Fungsi dia berlainan mengikut sosioekonomi yang mereka ada. Dan have different attention span and interest. Macam kita yang saya cakap tadi lah, mempunyai kemahiran ataupun keperluan kemauan yang berlainan. Walaupun kamu suka pink tadi, tapi tidak semestinya pink. Mungkin satu pinknya lain, satu pinknya lain, satu pinknya begini, satu pinknya lain. Lain keperluan dia. Sebab itulah di sini ada disebut. Have different attention span and interest. The next one, have different language ability. Mempunyai kelebihan bahasa yang lainnya. Macam contoh, ada certain daripada kamu ini mungkin lebih suka untuk bahasa ibunda, sebab itu lebih faham. Macam contoh, kawan saya kalau dalam matematik dia tidak akan kira dalam bahasa Melayu, dia akan kira dalam bahasa Cina. Lagi cepat tu dia. Lagi cepat dia kira dalam bahasa Cina. Bisa tahu. Kalau kita ni mati-mati satu. Tapi kalau Cina, kawan saya di sebelah, masa di sebelah menengah, dia sebut saya dalam bahasa Cina tu, keluar terus jawapan. Kita juga kau lagi saya kira saya. Lagi laju lah. Padahal di dalam dia punya laci itu semua. Itu. Sekarang ni sih dia pakai kalkulator. Padahal dulu zaman saya sempoa atau tolong sana tolong sini jawapan sudah jawapan. Itu adalah kelebihan. Have different language ability. And then the next one, have different cultural background. Mempunyai sudut budaya yang berbeza. Sebab itulah di sini perlunya dilaksanakan DI. And then the next one, engagement varies. Pendekatan yang berbeza-beza. Ada di antara kita ni yang boleh pendekatan dia boleh secara individu, satu orang. Ada di antara kita ni yang boleh secara grouping. Percayalah juga salah satu ini menunjuk kepada interpersonal. Ada di antara kamu ni, bila mana saya tanya paham sir, ada soalan, ada soalan sir. Tapi sebelum saya pada kelas, sorry sir, boleh tanya soalan. Tawas sir. Itu soal interpersonal. Ini kamu boleh tanya engagement varies. Ada yang selesa berjumpa dengan saya. Ada yang selesa mungkin pertanyaanlah nanti kita pasal update saya dalam dulu. Itu konsep. Then the next one, disability.
Apa disability ini? Tidak. Cacat? Bukan. Bukan. Apa disability? Apa dia? Weakness. Bukan cacat ya sih. Jangan pandai. Okey. Apakah kelemahan yang ada? Kamu kena kenal pasti. Dan daripada kelemahan itulah kamu kena jadikan dia dalam satu kumpulan. Supaya kelemahan tadi itu dapat ditutup dengan kelebihan yang ada daripada ahli kumpulan yang lain. Okey. Okey, different learning style. Ada di antara kita ni yang mempunyai cara belajar yang berbeza-beza. Okey. Ada yang boleh belajar contoh kalau kita mau ingat certain nota. Okey, ataupun ayat yang yang dominan yang seperti kita ingat contoh. Okey, kamu selalu menggunakan audio, ulang dan ulang. Ada di antara kita ni yang senang untuk mengingat nota-nota kita ni menggunakan pakai peta minda. Ada yang di antara kita ni mesti mau sharing, wajib. Okey, kau duduk sini, saya cakap. Saya cakap, kau cakap. Kau cakap, saya cakap. Kau dengar, saya cakap. Okey, konsep dia mesti sharing. Okey. Ada yang di antara kita ni tidur dulu baru belajar. Ya. Tidur dulu. Lepas tu bangun daripada tidur baru belajar. Fresh kan? Boleh belajar. Ada di antara kita ni makan dulu baru belajar. Ya. Apa kenyang dulu baru belajar. Anak? Tapi jangan biasakan keluar sahur. Okay. Ada yang kita belajar ni waktu tengah malam. Ada yang kita belajar ni waktu subuh. Baik. Entahlah waktu mana yang mau. Okay. Yang penting di sini jangan dalam keadaan kamu mengantuk dan jangan dalam keadaan kamu kenyang. Ini saya beritahu awal. Okay. Kalau dalam kamu mengantuk tidur. Sepertinya kamu kena belajar sebelum kamu mengantuk. Right. Baik. Then next one is student differ of performance and readiness. Okay. Percayalah di antara kita ni walaupun student tu sudah pandai sekalipun dia ada turun-turunnya. Okay. Graf dia tidak akan sentiasa mencana. Tidak. Dia ada turun-turunnya. Macam kita lah. Kita belajar tapi belajar ikut mood. Kalau ikut mood kita tu belajar pada waktu tu, baguslah. Kalau dalam satu hari tu tidak pernah sentuh buku sekalipun, awas, bahaya, something wrong. Okay, jangan pada. Okay, hati-hati. That's why all students will not learn the same material within the same time period. Okay, macam contoh, kalau saya di sekolah dahulu, saya berada di sini. Okay, saya belajar benda yang sama, tapi saya tidak dapat expect untuk saya berjaya untuk menguasai apa yang diajarkan pada waktu itu. Saya kena ambil masa. Mungkin dalam 2-3 hari selepas daripada subjek itu diajar. Bukan tidak saya itu. Lambat kalau bagi saya. Yang lain semua sudah paham. Saya yang lambat, saya pelik. Tapi apa-apapun saya tetap dapat kecap. Okay. So waktu zaman saya, DI ini tiada. DI ini tiada. Semuanya cara dia bagaimana? Teacher centered saja. Siapa kau dapat tangkap, kau tidak dapat terkeluar. Kamu rasa selepas itu saya mau jumpa dengan cikgu saya, macam mau jumpa saya selepas saya pada kelas? Kamu rasa saya berani? Iya, paling penakut. Nakal, tapi paling penakut. Cikgu saya minta tolong. Tadi kenapa tidak belajar dengan cikgu? Habis. Kena lecture lagi. Cikgu-cikgu lain semuanya kan. Sabar, dengar ke sabar ya. Padahal tinggal berdarah. Saya berada yang paling itu. Jadi expect lah begitu. Kenapa perlunya ada DI ini? Sebab semua student dia tidak akan belajar benda yang sama dan akan faham pada masa yang sama. Ada certain student ni dia akan faham bila mana hari lain itu dia belajar sendiri. Itu pun kalau tengok rezeki dia. Sebab itulah untuk kasih cepat proses pemahaman tadi itu perlu adanya differentiated instruction, grouping ulang. Itu kunci. Ya, itu kunci. Next. In non-differentiated classroom. Boleh kan? Boleh. Saya mau balik sudah sama. Kelas kita sampai 5.30. Tapi saya coba untuk baca sabar. Okay. Why differentiation in non-differentiated classroom? The teacher is the one who knows the objective of the lesson.
lesson plan berada di tangan kamu. Kamu saja yang boleh atur lesson plan. And then all class teaching prevail days are in all enrolled. Okay, assignment, tests, and tasks are the same for all the students. The preponderance of thought is the teacher. Okay, keutamaan di dalam percakapan adalah teacher, bukan student. Ini keburukan kelas yang tidak menggunakan pakai DI. Okay, sebab kelebihan DI ini dia sangat-sangat merubah dari utara ke selatan. Beza. Dia sangat memberikan kelebihan yang banyak daripada yang tidak baik. Okay, baik. Di sini juga high level thinking question and task are reserved for higher achieving student. Maksudnya kalau student tu dia memang sudah pikiran, dia memang tentang critical pemikiran tentang critical dia memang tinggi, kebat dia memang tinggi. Dia tidak boleh saja bertanya. Ini kelebihan. Dia hanya reserve kepada pelajar yang memang pikiran dia tentang critical dia memang tinggi saja. Jadi macam mana dengan pelajar yang lain? Kalau tidak mencapai kebatnya, dia habis kelas, habis begitu. So that's why di sini ni bila saya offer kamu untuk tanya soalan, bila kamu tidak tanya sampai situ saja. Tapi kalau kamu boleh tanya semula dengan saya apa-apa berkaitan dengan apa yang kita belajar pada waktu itu, either saya boleh jawab on the spot ataupun saya akan jawab selepas saya jumpa kamu semula, itu lain cerita. Okay? Sebab perlunya di sini kuncinya adalah in differentiated classroom, both the teacher and the student know clearly the content language objective. Di sini kamu saja yang tahu kamu punya objektif. Sebab lesson plan kita kalau di sini pula kamu terangkan apakah objektif pembelajaran yang ingin kamu sampaikan kepada student kamu, supaya apa yang kamu ajarkan student akan mahir di akhir selalu pas sakit yang kamu ajarkan. Itu dia kuncinya. Okay. Grouping of student is frequent and flexible. Di dalam kelas kamu sentiasa membuat grouping. Sama ada kamu sedang membuat lecturing ataupun kamu membuat aktiviti, kamu selalu buat grouping supaya grouping ini memudahkan kamu proses pengajaran didik kamu untuk studi. Okay. Sebab itulah expect di dalam kumpulan grouping itu pelajar-pelajar yang warna merah ini, dia akan bertanya soalan betul tidak? Tapi dia tidak akan tanya soalan dengan kamu directly. Dia akan tanya soalan itu kepada yang warna jingga sama yang warna hijau. Itulah yang dia akan tanya. Apa yang cikgu soalan cakap tadi tu? Oh begini. Dia beritahu. Jadi secara tidak langsung pelajar warna hijau dan pelajar warna jingga ini menolong kamu dalam proses pembelajaran yang pelajar warna merah. Okay? Itulah kebaikan DI. Dia memudahkan. Okay? A variety of text, tasks, and options is evident. Okay? Segala pernyataan, segala persoalan akan menjadi lebih terang dan jelas. Kenapa? Sebab adanya DI. Apa yang cikgu Sofwan tanya tadi? Dia tanya ini. Oh, sebab kawan dia. Kalau bukan kelas itu, kalau bukan differentiated instruction punya kelas, apa jadi? Tiba-tiba Jason tanya sama si Gerlin. Saya boleh marah. Jason tanya sama si Gerlin. Tidak jelaskan lagi apa yang saya beritahu tadi. Tiba-tiba sebab. Tiba-tiba mulai emosional. Padahal Jason bertanya si Gerlin pun. Tapi itulah kelebihan DI bila mana perbincangan itu sentiasa berlaku dalam kelas, dalam kumpulan. Saya sebagai PC saja dalam differentiated instruction. Saya bukan lagi sebagai guru, title saya guru, tapi saya sebagai PC membantu kamu di dalam grouping kamu. Itu yang sebenarnya membuat di dalam kelas. Okay, and then talk is shared between student and teacher. High level thinking question and tasks are the norms for all students. Okay, dia adalah rutin, dia ada satu kebiasaan untuk soalan-soalan kebat ni di antara student dengan teacher. Okay, dia sedang menjadi satu sharing sekarang. Satu perbincangan di antara student dengan cikgu dari basic tadi. Dia bukan lagi di antara cikgu sahaja, tidak. Sebab nama kelas differentiated instruction. Baik. Ini adalah example. Ini contoh-contoh situasi yang mana kelas differentiated instruction ini dijalankan. Pertama sekali adalah varying set of reading comprehension question to answer for a given book. Okay. And then personalized, prospective, individualized remediation or enrichment
apa yang paling dekat dengan kamu supaya kamu paham di sini adalah one-to-one coaching antara kamu dengan student kamu, individu coaching itu adalah DI. Okay. Macam contoh saya jumpa dengan kamu selepas daripada kelas untuk pertanyaan persoalan kamu bukan seperti yang kita ada sekarang ini dari segi task, okay, forum kah, group assignment kah, okay, itu adalah one-on-one konsep dia, konsep DI. Okay, semuanya selepas daripada waktu pembelajaran itu saya konsepnya. Okay, then the next one is student group into small group, which design around their strength and weaknesses so that they can tutor each other. Itu adalah kunci utamanya. Kenapa yang kamu kena faham di ini dan dengan kelemahan dengan kelebihan itulah akan membentuk kelemahan kawan-kawan yang lain dan dia improvise menjadi satu grup untuk tutor each other. Saling tolong-menolong antara satu sama lain. Itu adalah kelebihan. Baik. Dan essential ini membaca sendiri lah. Ini pun membaca sendiri lah. So ini content dia yang mana di section itu. DI from classroom teacher viewpoint. Differentiation is a teacher respond to learner needs. Apa dia? Guided by general principle of differentiation. Ini yang sudah kita belajar through and through daripada awal sampai sekarang. Jadi tidak ada pertamina yang diguna sebagai reference. Right. The next one is offering choice. Sama dengan pelajaran pendidikan ada orang di depan saya. Ini adalah pilihan student. Sebab untuk menjadikan pembelajaran itu lebih adil dan seksama, pelajar boleh request, minta. Bukan hanya setakat kamu yang mengajar bulat-bulat bukan student kamu. Macam hari ini student ramai dia spoon feed, mengharapkan info ataupun input daripada guru dia tanpa ada inisiatif untuk belajar sendiri. Ini yang lain. So that's why di sini apa yang kamu prepare untuk diri kamu masalah praktikal nanti, adalah memberikan teknik DI, differentiated instruction ni buat grouping untuk kamu punya aktiviti dalam kelas. Then implementing DI in classroom. Salah satu dia adalah developing instructional priority and scale. And then the next one is expanding, developing and sustaining. Salah satu lagi, identify your own learning preference and those of your student by using inventory, observation in a variety of learning situation and discussion. Macam contoh di sekolah dahulu kamu ingatkah? Guru konseling pernah berikan kamu inventory yang dipanggil sebagai rias. Ingat? Yang kamu ingat sekarang ni DAS je. DAS yang mesti kamu bagi. Riasek ni adalah untuk kamu kena pasti diri kamu sesuai kerja di mana. Adakah kamu sesuai bekerja sebagai accountant? Adakah kamu sesuai bekerja sebagai engineer? Adakah kamu sesuai bekerja sebagai guru? Adakah kamu sesuai bekerja sebagai seorang penggiat seni, seni lukis, dan sebagainya? Ada macam-macam. Dia dipanggil sebagai riasek. R-I-A-S-E-C. Riasek. Right. And then deliberately plan part of a lesson so that it appeals to learning preference that you do not usually address. Yang sebelum ni kita biasa dengan memakai satu ataupun dua teknik pembelajaran. Macam contoh sharing ataupun mengingat, mentelaah, baca dan ingat, baca dan ingat. Tapi bila mana kamu sudah go through DI, kamu sudah ada konsep pembelajaran yang baru. Kamu dikenalkan dengan cara yang baru. Macam contoh, kalau pasal kamu di DI, kamu boleh mahir dalam meringkaskan nota. Dalam DI, kamu boleh sharing juga. Dalam DI, tiba-tiba kamu boleh ada satu tip yang baru lagi, yang lain daripada yang kebiasaan yang kamu ada. Itu yang disebutkan sebagai you do not usually address, yang kamu tidak biasanya ada. Dan next one, determine way of learning that motivate your students the most. Then provide the class with the learning experiences that introduce them to different ways of learning and allow you to different
different ways of learning and allow you to observe which opportunity works with which student. Okay, expanding. Maksudnya kamu memperbagaikan lagi lah, expand. Okay, besarkan lagi apa saja teknik pelajaran yang kamu ingin masukkan dalam lesson plan. So itulah di sini ni lesson plan hanya plan. Kamu yang berancang. Okay, baik, developing. Begin by providing a single alternative stated assignment, making sure that each alternative is equally respectful, take roughly the same amount of time, and satisfy the same expectation. Provide a few alternative or options supporting students as necessary as they work of their choices. Create an assessment that will allow you to give meaningful feedback to the student regardless of the choice made, and the student engage in meaningful assessment as learning. Okay? Develop a routine, habit, and skill for differentiated instruction. And then the next one, this is last. Okay? Routinely encourage student reflection and involve student activity that require them to engage in assessment as learning. So that's why di sini di dalam kelas saya selalu tanya soalan. Kalau tidak ada soalan itu bukan saya ini suka sangat. Ada soalan yang ada susah hati. Sebab kenapa pikiran kamu is one way. Ataupun yes, balik rumah sambung tidur. Jadi di sini kenapa routinely encourage student to reflection and involve student in activity. Perlu ada persoalan, perlu ada assessment, perlu ada penilaian. Kita sentiasa tanya dengan student tu. Ya, kita perlu ada penilaian setiap masa. And then talk to the student over time. Say we want to use area of strength. Challenge students to stretch beyond their comfort zone and experiment with other ways of learning when they are working on concepts that they understand. Okay? Reflect on what helps to engage them and respond by refining your instructional approaches. Okay? Pendekatan. Apakah pendekatan dari segi arahan yang kamu akan buat dalam disiplin kamu? Cuba buat, improvise, tambah baik lagi. Okay? Sebab daripada aktiviti itu, okay, daripada objektif itu, secara tidak langsung kamu punya set interaksi kamu automatically akan jadi baik. Okay? Cek betul-betul objektif kamu. Objektif itu yang kamu mahukan menjadi mahir selepas daripada pembelajaran. Okay? Dan apakah kebaikan dan keburukan DI? Yang pertama sekali kebaikannya adalah differentiation can be effective both high ability student and those with disability. Dia sangat-sangat bagus. Sebab apa? Dia seimbang, sama rata, adil. Semua orang akan dapat pendidikan yang sama. Semua orang akan dapat ilmu yang sama. Semua orang akan dapat silibus yang sama. And second one, providing children option means that they take on more of the responsibility for learning themselves. Okay? Kenapa hari ini pelajar tidak suka DI? Kenapa? Sebab mereka tidak berani ambil risiko. Sebab kalau tidak mau jadi orang mempersalahkan. Jadi kalau mau jadikan guru ni sebagai satu aspek kesalahan, kalau mana orang ni lemah dalam certain subjek itu mereka mempersalahkan cikgu tadi. Itu kuncinya. Tapi hari ini juga cikgu yang ada di mana-mana sekolah sekalipun banyak praktis membuat latihan, bagi latihan terhadap DI ini untuk student-student dia. Kenapa? Sangat-sangat memuaskan, okay? Sangat berkesan dengan student dari segi pengajaran dan pembelajaran. Tapi kenapa? Sebab student tidak berani ambil risiko. Right. Then the engagement in learning tends to be stronger because it addresses the children as individual with an equal opportunity for growth. Okay? Semua orang mempunyai peluang, okay, dalam meningkatkan daya pembelajaran mereka, daya pengetahuan mereka. Okay? Dari segi pembelajaran apa? Disiplin belajar. Okay? Di sini ini kelebihan dia. Then cons. Differentiated teaching requires much more lesson planning time for teacher who may already be strapped for time. Kelemahan DI ini adalah masa. Masa menjadi kekangan utama kepada guru-guru yang melaksanakan DI. Okay? Sebab itu saya cakap during pengajaran dan pembelajaran kamu, okay, kamu kena pasti sudah student kamu ni apakah kelebihan dan kelemahan dia.
barulah kamu dibuat DI. Tapi ini disebutkan kekangan masa. Itu yang pertama. Yang kedua, it may require more resources for school or school district to implement. Okay. DI ini ada sekolah sudah melaksanakan. Tapi dalam satu daerah, kalau ada 13 buah sekolah, okay, kamu boleh kira dalam 4 ataupun 5 sekolah saja yang melaksanakan DI. Sebab kenapa? Sebab orang memerlukan ni, orang memerlukan ni masa yang panjang. Dan DI ini memerlukan kerjasama guru-guru untuk implement DI dalam sekolah. Dan juga tidak semua guru yang mahir menggunakan DI. Terus terang saya katakan, tidak semua guru mahir menggunakan DI. Dia memerlukan latihan praktis yang berterusan baru boleh buat DI. Then many school like the professional development resources to properly train faculty. Yang sebutkan tadi, tidak semua boleh mahir dalam DI. Dia perlukan bantuan, dia perlukan seminar, latihan yang berpanjangan dan berterusan. Dan dia belum lagi di standardize, dia belum lagi standardize. Ini merupakan ilmu pengetahuan, tapi dia bukan satu kemestian dalam pembelajaran. Tapi fikirlah kamu sebagai tenaga pengajar, bakal guru sekalian, mana yang terbaik untuk student kamu? Adakah DI ataupun tanpa DI? Post DI kan? Tapi dia masih belum lagi dapat diimplement secara 100% dalam semua sekolah. Tapi kalau kamu beli amal, dia akan menjadi satu kelebihan untuk diri kamu. Dan one day boleh jadi kamu akan jadi pembuat seminar, kamu yang akan bagi latihan kepada guru-guru yang baru pula. Kalau ini sudah sebati dengan cara pengajaran kamu dalam pembelajaran dan pengajaran kamu individu. Right? And then effective differentiation. Apakah keberkesanannya? One size does not fit all. So that's why di sini kena semuanya kena sama. Semua kena sama. The teacher is attuned and exposed to the affective cognitive and physical need of the learner. The teacher and student share the decision-making process about daily routine and classroom operation. Sudah jadi cikgu bukan 100% sudah mengawal mengatur pembelajaran classroom, tapi ianya sudah menjadi satu perkongsian kebersamaan dengan student-student. Right? Student feel safe both physically and effectively. Okay? Maksudnya di sini ni apa-apa kelemahan, apa-apa kelebihan pelajar itu akan terima. Dan kamu sebagai guru akan menerima pelajaran kamu seadanya dan akan membantu, sehabis baik kamu dalam menambah baik apa saja kelebihan dan kelemahan student. Yang lemah, kamu akan improvise, kamu akan tambah baik dari segi kelemahan itu menjadi kelebihan darurat. Sampailah tidak ada apa-apa kelemahan yang ada pada student tadi. Hard work is an expectation. Then the teacher respect and support the possibility inherent in each student. Physical arrangement are flexible and support student access to a variety of learning options. Student boleh akses apa-apa saja pilihan yang ada di dalam pembelajaran mereka yang bersesuaian mengikut pemahaman mereka, ciri-ciri pembelajaran yang mereka mahu. Boleh. Then individual difference are accepted as a natural and positive. Kelainan yang ada pada pelajar-pelajar ini diterima, diterima positif. Kelemahan yang ada tidak menjadi satu kelemahan ataupun delay dalam proses pembelajaran itu, malahan dia ditambah baik, ditambah baik ataupun dijadikan sebagai intervensi dalam satu-satu kumpulan. Itu salah satu kelebihan. And then a range of resources are available and support student access to content. Student learn to respect and support one another as learner. Apa-apa saja kelemahan yang ada pada individu yang ada dalam setiap kumpulan itu, dia tidak akan menjadi satu masalah besar dalam kumpulan itu. Malahan dia akan ditolong. Itulah konsep DI. Sentiasa tolong-menolong. Bukan macam yang kita pada hari ini. Kalau ada kelemahan, kena expose, kena exploit, kena blackmail lagi. Tidak pandai kalau dia bisa sabar dulu. Itu apa-apa yang ada yang kelebihannya dia. Cuba bincang dengan kawan. Apa
Apa yang les-lesan? Coba. Sebab apa yang saya maukan adalah apa yang saya maukan adalah hasil. Okey. Proses progres kamu bersama dengan kawan kamu tu adalah di antara kamu. Sebab itu saya suka terapkan professionality dalam tugasan kamu, supaya semua daripada kamu merasakan apakah yang orang lain rasakan. Ini baru satu orang kamu jumpa. Kalau di sekolah silap-silap 30 orang. Tiba-tiba kamu bekerjasama dengan certain cikgu. Hari pertama saja kamu nampak besok tertulis di atas kertas. Hari pertama itu juga kamu tidak nampak dari sana. Mana baca? Kamu mau report kepada siapa? Mentor kamu. Kamu mau report dengan pengetua. Kamu mau report dengan pengetua. Habis kamu. Hari kedua tekanan. Sebab itu saya jawab di sini. Kalau ada masalah di sekolah, relax. Kalau bukan masalah kepada kamu relax saja. Kalau masalah kepada guru lain, kamu relax juga. Janganlah ambil bom. Janganlah kamu mau sibuk-sibuk belum punya kerja. Biar. Yang penting kerja kamu yang atur sendiri. Okay. Baik. Ini adalah pillars. Okay. 3 pillars that support effective differentiation: philosophy, principle, and practice. Kalau satu orang saja yang implement DI. Maksud? Kalau implement DI dengan satu orang saja pelajar. Kalau satu orang saya kerja, fokus dengan dia sih. Dia discuss dengan? Ya, discuss dengan dia sih. Activity itu apa ya? Activity itu Activity apa ya? Baik. Kalau seorang, apa activity yang bersesuaian dengan seorang ini? Dalam PK21, adakah aktiviti yang untuk pada ini? Kebanyakan dia bukan. Kalau individu, apa yang kalau satu sesuai dengan dia? Tapi mustahil, sebab itu dari sekolah kita tidak ada kelas yang mempunyai satu orang murid. ada sir. Di mana? Di mana? Adakah? Tapi sekolah enggak ngajarin. Sekolah enggak? Tolong dari sekolah enggak? Mana tahu? Mana tahu? Mana tahu? Oke, suka saya beritahu Pak. Kamu sudah masuk SMA apa? 5. Kalaulah kamu dibagi pilihan untuk subjek PCB, pendidikan awal anak-anak tahu yang menyangkut C, Z, ataupun CS ataupun C, dia mulai dari C itu adalah subjek PC. Jangan pernah kamu pakai ambil. Jangan pernah pakai dalam bentuknya subjek. Dan kalau di attempt untuk kamu jumpa oleh dengan manajemen, saya tidak mau subjek. Sebab bukan di dalam sesi program structure. Beritahu. Jangan kalau beritahu sesuatu tidak suruh. Memang saya tidak suruh mobil, tapi kan guna masa yang tidak suruh. Saya menjawab di sana. Saya mau jumpa sudah dengan istri kamu. Saya jumpa sudah dengan Miss Wina maupun Miss Nisha. Saya tidak suruh mana-mana pelajar BDU saya ambil subjek pendidikan awal anak-anak. Sebab kenapa? Dia ada urusan, dia ada keperluan. Kamu ni mengajar siapa? Sekolah menengah. Pendidikan awal anak-anak ajar siapa? Prasekolah. Adakah prasekolah di sekolah menengah? Adakah? Mana ada? Jangan pandai-pandai. Ya? Kenapa saya tidak suruh kamu ambil? Sebab dia satu subjek saja di sini ini ada dalam kamu punya translate, dia akan mencacatkan kamu punya result. Saya terus terang. Masa kamu di depan SPP nanti kena jeling sejarah dalam SPP. Kenapa ada bicara orang-orang? Apa yang kamu baca di sana? Saya tidak tahu, saya lihat jadi subjek. Kamu mesti tahu yang program structure apa? Mau jawab balik. Sedangkan kamu pergi interview ni,
sebelum masuk ke interview tu, ini pintu masuk ni, sini sudah kita tahu ni ya. Result tahu. Tiba-tiba saya tengok di sini ada isi. Masa satu soalan saya bagi untuk kamu, tidak 1001 soalan kamu jawab saya. Sebelum kamu lepas saya untuk masuk ke interview. Jadi kalau apa jangan pernah ambil sampai isi. Okay? Sebab tidak ada urusan dan tidak ada keperluan untuk mengambil sampai. Okay? Sebab sini ada beberapa orang yang sudah settle lepas pandang, orang ambil saja itu. Saya terus dengan sini yang mau result akan jadi jangan hanya disebabkan kamu hanya perlu mencukupkan kredit jam, kredit kamu saja. Jangan. Kalau tidak ada subjek yang di offer untuk kamu pada semester itu, saya sendiri bagi tahu kamu di default. Sampai begitu sekali supaya transkrip tidak cacat. Tapi saya juga tidak mengharapkan untuk level kenapa? Sebab dia akan mengganggu kamu GOT. Kemudian kamu tahu GOT apa? Graduate contract. Satu. Yang kedua, first waiver untuk PTPN. Sebab kamu sudah extend. PTPN hanya membayar untuk kamu sampai semester sampai kamu practical. Sudah lepas daripada itu kamu sudah belajar. So that's why di sini nih, jangan jadikan defer itu sebagai kamu punya first choice. Jadikan defer itu sebagai last choice, last resort. So itulah kamu akan bincang dengan management sampai ada subjek yang di offer. Kalau tidak, jangan pandai-pandai yang dulu subjek isi. Terus sama buruk masa depan kamu nanti hanya kerana isi punya subjek saja. Dia akan jadi query untuk guru-guru yang lepasan guru yang akan ada selepas kamu graduate. Kamu graduate, dia lepas. Tapi selepas kamu graduate, bila mana waktu SOP untuk panggil, ada lagi transkrip yang lain cantik daripada kamu yang directly semuanya education punya subjek. Tiba-tiba kamu ada isi satu cacat. Jadi kalau dikira betul daripada SPP mana yang dia ambil? Dia ambil betul. Walaupun kau punya CGPA kamu cantik, tapi kerana subjek kamu cacat terus komunikasi. Lepas saja. Thank you for bringing that up early. Kalau itu biasa macam mana? Kalau itu sudah awas. Tidak ada mana-mana sekolah ni yang pelajar dia hanya satu orang saja. Sebab sekarang ni banjir student ni ada di mana-mana sekolah. Kalau zaman saya student ni boleh dikira lagi satu kelas 3 orang. Mungkin ramai lah saya sekarang. Tapi hari ini satu kelas 40. 50 itu paling maksimum. Lebih daripada itu memang tak boleh semua. Kalau diadakan sekalipun habis. Dia akan menjadikan pendidikan itu kelas itu ataupun lesson yang ada di kelas itu tidak efektif. So dia bukan lagi politik, sudah jadi quantity. So that's why di sini ni supaya certain lesson itu menjadi quality bila mana dia berada di bawah. Dan lagi jadi cantik lagi kalau di bawah 20. Sekarang ini kita ada berapa? Sekarang ini okey lah. Tapi next week penuh. Cakap sini lain, cakap sana lain. Sini cakap dengan saya sama. Baik. Saya rasa itu saja. Ada urusan lagi? Ya. Kalau tidak saya akan masuk ke musik. Okay, for attendance. For attendance saya beritahu juga. Minggu ini saya akan fix ya semua sekali. Dan percayalah kalau ada masalah nanti masa exam, kalau dia dapat exam itu kan kena bar. Selagi bukan disebabkan oleh outstanding, saya sendiri akan unbar. Kamu boleh masuk exam. Tapi kalau ada masalah dari segi outstanding, minta maaf cakap kalau itu saya unbar dari exam, outstanding semua sangkut kalau dia dapat masuk exam. Tapi sekarang ini tidak masalah kan, semua PTPN kan, sama PKMS. Upright.
apply sampai 5-6 kali saya rasa. Lebih lagi apply. Walaupun sekali option yang 5 apply. Saya set ke saya set ke 5. Saya dapat PKS. Set ke 5 baru dapat. 5 sen tu mana yang PTP yang PTP sudah bayar, PKS bayar balik 5 bulan. Yang 5 semester. Satu semester berapa? 5,000. 5 kali 10. 5 kali 6, 20,000. Sudah dibayar oleh PKS. Walaupun ada PTP. Dan sekarang ni berapa PKS? Ada yang PKS tu? Berapa itu? Saya dulu di Bukit pun hari raya mungkin nak bagi begini saja 300. Ini sampai 4,000. Mandi. Belilah apa PC baru di sana. Beli PC baru, game baru, tahu kan? Beli cerita baru. Ada lagi beli ring baru. Beli baju baru. Apply BGS. Apply BGS. Jangan berhenti. Biarlah kamu semester yang ke-5 apply. Laju tak lambat tak bergantung. Bergantung. Sebab kenapa? Saya tidak mau berhubungan dengan PTBN. PTBN ni terus terang hubungan dia sampai bekerja saya hubungan dia. Sebab itu saya cakap saya beritahu dengan senior after orang critical, jangan pernah duduk di rumah habiskan tugas sama bapak kamu kerja atas. Untuk kamu bayar PTBN. Itu seperti itu. Sebab badan ini sangat-sangat tinggi. Mau pinjam berapa? 40. Ada yang 38. Ada yang sampai 40 lebih. Sampai 50 ada. Saya punya dulu degree saya 48,000. Degree saya 48,000. Sudah terlampau. Sini lah. Dah boleh bernafas sampai sini. Beban untuk membayar PTP sangat-sangat berat. Sebab itulah ada rezeki saya dapat PKS tu. PKS dah bayar semua. Dan kalau bapak mahu Datuk nanti Mekah Holding. Tidak apa. Nanti bapak bagi bayar. Okey. Baik. Okey, masuk pokok sudah. Bapak-bapak yang sekolah ini kita akan jumpa di kelas. Okey. Kalau jaga kesehatan sendiri, jaga awal makan, awal minum. Kalau sakit jaga makan dan minum. Saya pun sudah jadi sarung sudah.